Uau, fishy fishy. Tanaw sa mo diri bi selfie. Dari gagmay pa siya. Gagmay pa kun. Dah pun tu, dah lah mereka pergi pe. Tak pernah nak buat video. Wah nak tak? Ini tu painting. Apa ni nak? Lumahan. Bukan ni saya guys dah dakuk agtang. Kena menang itu betul. Ito ko yung ani gani, kaya nakuha kita. Ah.